lelaki. Selalu kan dekat belakang. So it's up to you mana yang you nak nampak lebih glam. Okay, samakan dia. Okay, kita samakan length dia. Simple je. Sorry tau kalau Sherry tak macam Sherry buat je. And then this one, the pin. Sherry memang suka pakai pin ni sebab dia halus dan dia tajam. Tak rosakkan kain dan tak buat kulit kita gatal ataupun ada sensitif. Alright, samakan. Lepas tu, setiap pembelian caviar scarf by shers ni akan datang dengan this lovely bling bling buckle. Kali ini kita akan masukkan kedua-duanya sekali macam gini. And then you masukkan macam gitu. Senang je. Ha, dah siap, dah cantik. Dah boleh beraya, cantik sangat. Syama suka. Okay, it's up to you nak land macam mana. You boleh tarik ke atas lagi kalau nak. Okay, kemaskan jadi macam ni. Okay, tapi kalau nak sopan-sopan, kita dah ada. For today. Selamat Hari Raya. Alright, kalau interested, boleh check out this caviar scarf at www.shers.my ataupun boleh DM di Instagram.